Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana ini merupakan episod kita yang ke-72 insya-Allah tuan-puan ya. Jadi sudah ada Puan Normah, kemudian ada Puan Werdah, kemudian ada Puan Normadiah Otsman juga yang sudah ikut kelas kita pada pagi hari ini, sudah bergabung ya. Saya ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an. Ada Puan Misalmah juga. Saya ucapkan selamat datang kepada Puan Misalmah. Dan salam Rajab tuan-puan ya. Semoga kita diberkati dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ballighna Ramadan, dan Allah sampaikan umur kita pada bulan Ramadan insyaallah. Jadi sebagaimana biasa tuan-puan, tulis dulu di ruangan komen tuan-puan, suara saya dengar tak dengar tuan-puan? Okey tak okey? Sebelum kelas kita mulakan pada pagi hari ini ya, tuliskan dulu tuan-puan, suara dengar tak dengar. Pastikan itu dulu supaya saya boleh tahu bagaimana keadaan kelas kita pada pagi hari ini ya. Kadang-kadang bermasalah speaker tuan-puan. Mikrofon kadang-kadang bermasalah. Baik. Ada Puan Fahriah. Ya, saya ucapkan selamat datang. Baik. Jelas tuan-puan ya? Terbaik, semua kata jelas, mantap. Kalau jelas, kita mula kelas kita pada pagi hari ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Apa khabar tuan-puan semua pada pagi hari ini? Semoga dalam keadaan sihat walafiat ya. Semoga kelas kita pada pagi hari ini berjalan dengan lancar, berjalan dengan baik insya-Allah. Baik tuan-puan, pada pagi hari ini saya tak boleh live 1 jam setengah. Saya mungkin hanya boleh live 1 jam lebih saja sikit tuan-puan, disebabkan saya ada temu janji tuan-puan ya. Ada yang nak diuruskan. Jadi mohon maaf, mungkin live-nya tak 1 jam setengah, 1 jam lewat ya. Mungkin 1 jam 10 minit atau 1 jam 15 minit. Semoga tuan-puan di hari Selasa insya-Allah saya akan ganti masa tersebut. Dan insya-Allah hari Selasa kita akan live 1 jam setengah tambah 15 minit insya-Allah ya. Untuk mengganti masa yang saya tak boleh berikan kepada tuan-puan pada pagi hari ini. Boleh ya? Baik, jadi tuan-puan pada pagi hari ini kita akan masuk pada kita akan masuk pada level yang ke-5, yang mana minggu lepas hari Selasa tuan-puan ya,
kita bincang berkenaan dengan apa? Berkenaan dengan af'alul muqarabah. Ya, af'alul muqarabah. Sila tuan-puan fokus, ambil perhatian ya. Ada yang disebut dengan af'alul muqarabah. Ya, af'alul muqarabah. Baik. Af'alul muqarabah. Baik, fokus, ambil perhatian tuan-puan. Baik. Af'alul muqarabah ini tuan-puan, ya, af'alul muqarabah saya dah tunjukkan kepada tuan-puan bahawasanya af'alul muqarabah ini maksudnya dekat. Jadi af'alul fa'il, dia fa'il. Dan fa'ilnya nanti, fa'il af'alul muqarabah ini dia bermakna menunjukkan sesuatu yang dekat, hampir terjadi. Itu dia bermaksud apa? Itulah yang dimaksud dengan af'alul muqarabah. Ya. Kemudian yang mesti tuan-puan fahami apa? Af'alul muqarabah ini dia adalah fi'il yang naqis. Ini naqis. Bukan fi'il tam. Ada fi'ilnya naqis, ada fi'ilnya fi'il tam. Ya, fi'il jamid. Baik. Kalau fi'ilnya fi'il naqis, itulah yang dimaksud dengan fi'il yang kurang. Dia bukan kita cari tahu fa'ilnya, tapi yang kita cari tahu nanti mana isimnya. Sama dengan kana. Kana. Kalau tuan-puan jumpa kana ni kan fi'il tuan. Dia ni kan fi'il ni. Tapi kenapa tak kita cari tahu mana fa'il? Ya. Kalau jumpa kana, tak pernah kita sebut mana fa'il kana. Tak ada macam tu. Kenapa? Sebab dia nakis, dia kurang. Tu dia ya. Itulah yang kita cari tahu. Mana isim kana, mana khobar kana. Kan macam tu. Tu dia. Sama juga af'alul muqarabah itu dia juga nakis. Dia juga fa'ilnya fa'il nakis. Kemudian dia memang adik-beradik kana. Dia sebenarnya memang adik-beradik kana. Ya, af'alul muqarabah ini adik-beradik kana juga, tuan-tuan. Baik. Kana, apa yang mesti kita fahami? Kalau jumpa kana, ya, kalau jumpa kana apa tuan-tuan? Dia akan merofakkan isimnya. Isimnya dia akan rofak dan juga khabarnya dia akan nasab. Ya, atau dia akan merofakkan isimnya ataupun dan dia menasabkan khabarnya. Itu kana. Af'alul muqarabah juga sama. Dia juga merofakkan isim dan menasabkan khabarnya. Cuma apa bezanya antara af'alul muqarabah dengan kana? Bezanya ialah di khabarnya. Khabar af'alul muqarabah ini pastilah berbentuk jumlah. Dan jumlahnya jumlah fi'liyah. Bezanya khabar af'alul muqarabah ini nanti bentuknya jumlah. Dan jumlahnya jumlah fi'liyah. Boleh tuan-puan ya? Itu bezanya antara af'alul muqarabah dengan kana. Sebenarnya dia adik-beradik, cuma itu bezanya. Boleh tuan-puan ya? Nah. Dan yang paling banyak kita jumpai di dalam Al-Quran yaitu adalah kada. Nih. Kada, hampir. Ya, hampir. Ini yang paling banyak tuan-puan jumpa nanti. Kada, mudhari'nya apa? Yakadu. Kada, yakadu. Sama ada tuan-puan jumpa fi'ilnya fi'il madi ke nanti yang banyak itu, ataupun tuan-puan jumpa bentuknya mudhari'. Ini yang paling banyak jumpa. Ya, yang lain saya tak pernah jumpa. Jangan, ya, yang saya tahu lah tuan-puan, yang paling banyak jumpa tu ini. Ini nanti.
Kalau tuan-puan jumpa kada ataupun mudhari'nya yakadu, dia termasuk af'alul muqarabah. Maka tuan-puan cari tahu mana isimnya, mana khobarnya. Boleh ya? Dah, tulis dulu di ruangan komen tuan-puan. Ingat ke tak ingat? Tulis. Masih ingat ke tak nih? Af'alul muqarabah. Ya. Af'alul muqarabah. Masih ingat ke tak ingat tuan-tuan? Masih ya? Oke, baik. Kalau masih, dah ya, saya beri tuan-tuan soalan supaya tuan-tuan lebih faham ya. Ya, baik. Fokus, ambil perhatian tuan-tuan. Ya, fokus, ambil perhatian. Ya, tengok. Oke. Oke, ingat ya? Baik. Sekarang misalnya ada misalnya kada albabu kada albabu yaftahu. Ya, yaftahu. Dah, kada albabu yaftahu. Oke, sekarang tengok. Kada albabu yaftahu. Kira-kira menurut tuan-puan dari ayat ini, saya nak tanya kepada tuan-puan, mana yang jadi isim kadanya? Tulis di ruang komen. Ya. Mana kira-kira yang jadi isim kadanya? Tulis di ruang komen. Sila. Mana yang jadi isim kadanya tuan-tuan? Mana yang jadi isim kadanya? Tulis di ruangan komen sini. Ya, baik. Bukan albabu. Baik ya. Misalnya Ahmadu. Albabu nanti orang tak paham. Ahmadu tuan-tuan. Baik. Ganti. Bukan albabu, Ahmadu. Ya, dah. Sekarang saya tanya. Kada Ahmadu yaftahu. Mana yang jadi isim kadanya? Ahmadu. Ini yang jadi isim kada. Oke, ini isim kada. Oke, ya. Nah. Ustaz, kenapa tak Ustaz buat tadi al-babu? Salah ayatnya, saya keliru tuan-tuan. Kalau al-babu nanti tak sesuai ayatnya. Oke. Ini isim kada. Ini isim kada, kan? Oke, apa tanda dia isim kada? Dia dibaca rofa. Ini kan dibaca rofa nih, tuan-tuan. Ini isim kadanya, kan? Ahmadu. Baik. Kenapa tanda dhammah? Ini kan rofanya dengan dhammah. Kenapa tanda dhammah menjadi tanda dia adalah rofa? Maka kita perhati jenis isimnya. Kan macam tu caranya. Apa jenis isimnya ini tuan-tuan? Ini adalah isim mufrad. Maka disebabkan dia adalah isim mufrad, maka dhammah itu menjadi tanda dia rafa. Kan macam tu. Okey, dah sekarang. Mana khobar kada? Tulis di ruang komen. Sila. Mana khobar kadanya? Tulis di ruang komen sila. Mana khobar kada? Mana khobar kada tuan-tuan? Tulis di ruangan komen sila. Ya. Mana khobarnya? Yaftahu. Oke, dah. Ini yang menjadi khobar. Ya, inilah yang menjadi khobar daripada kada. Dah. Dan tuan-puan nampak sekarang yaftahu. Saya nak tanya kepada tuan-puan, ini khobarnya bentuk jumlah ke atau bentuk mufrad? Tulis di ruang komen. Sila. Ini khobarnya bentuk jumlah ke atau bentuk mufrad? Tulis di ruang komen. Sila. Nak bagi detailkan, nak bagi nampak kepada tuan-tuan, kira-kira dia jumlah ke atau mufrad nih? Tuan Mazlan, Puan Misalma, dia bukan mufrad. Bukan mufrad. Ustaz,
Kenapa bukan mufrad? Dia bentuk jumlah. Dia bentuk jumlah tuan-tuan. Ustaz, jumlah dari mana pula lah? Mana ada jumlah macam ni, satu patah perkataan je nampak? Bukan macam tu cara kiranya. Tuan-tuan tengok. Ini apa? Yaftahu ini isim ke atau fi'il? Tulis di ruang. Tu dia. Yaftahu ini dia isim ke atau fi'il tuan-tuan? Dia apa? Dia fi'il. Ini fi'il. Oke, ini adalah fi'il. Dah. Fi'ilnya fi'il apa tuan-tuan? Yaftahu. Fi'il madi, mudhari atau amar? Tulis di ruang komen. Fi'il madi ke, mudhari ke, atau amar dia? Fi'il apa? Fi'il mudhari. Dari mana tahu mudhari? Di sini ada ya. Ini jadi tanda dia mudhari. Kan macam tu. Oke, dah sekarang tengok. Kalau ada fi'il mudhari, kalau ada fi'il, pastilah ada fa'ilnya. Dan yaftahu ini adalah fi'il maklum. Fi'ilnya fi'il aktif. Yaftahu. Kalau majhul, yuftahu. Kalau majhul, yuftahu. Yuftahu. Kalau maklum, yaftahu. Kalau majhul, yuftahu. Itu beza. Okey ya. Disebabkan dia adalah fi'il mudhari yang maklum, yang aktif, maka kita cari tahu fa'ilnya. Kira-kira kada Ahmadu yaftahu. Yaftahu di sini mana yang jadi fa'ilnya? Tulis di ruang komen. Macam tu caranya. Mana yang jadi fa'il kira-kira? Yaftahu. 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 Mana yang jadi fa'il kawan? Mana yang jadi fa'il? Tu dia. Puan Normadia. Ya. Mantap. Mana lagi tuan-puan? Tu dia. Puan Fahria. Puan Zalina. Ma'en Kujan. Ya. Puan Misalma. Iya, Puan Rin Hasan, betul. Puan Supiah. Tuan Abdul Halim. Puan Hamidah. Yang jadi fa'il itu dhamir mustatir huwa. Ustaz, mana dhamir tersebut? Kami tak nampak pun yaftahu itu ada dhamir. Itulah yang disebut mustatir. Yang tak nampak itu mustatir. Boleh ya? Itu dia. Jadi yang jadi fa'il itu dhamir mustatir, dhamir yang tak nampak, yang tersembunyi di dalam yaftahu. Dalam yaftahu ada dua. Nah inilah yang jadi fa'il. Ketika ada fi'il dan ada fa'il, maka dia layak tak disebut sebagai jumlah. Tulis di ruang komen. Ketika ada fi'il dan juga ada fa'il, layak tak disebut sebagai jumlah? Kira-kira. Layak ke tak layak? Layak tuan-puan. Layak kan? Kalau layak, dia bukan bentuk mufrad. Itulah dia khobarnya, khobar jumlah. Jumlahnya jumlah apa? Jumlahnya jumlah fi'liyah. Kenapa fi'liyah? Ada fi'il, ada fa'ilnya. Ada fi'il, ada fa'il, dah. Dah jadi jumlah dah tu. Tu dia. Jadi kalau nanti tuan-puan jumpa fi'il, tuan-puan jangan kira dia tak jumlah, dia jumlah. Ya, jumlahnya jumlah fi'liyah. Walaupun tak ada nampak fa'il, tapi dia tersembunyi. Itulah hakikatnya. Jadi ini adalah jumlah, jumlahnya jumlah fi'liyah. Dan jumlah fi'liyah ini menjadi khobar daripada kada. Ya, dia jadi khobar daripada kada. Mana isim kada? Ahmad. Dan sekarang saya tanya kepada tuan-puan, kalau dia jadi khobar daripada kada,
Ini kita masukkan ke package nasab ke atau package rofa? Tulis di kolom komen. Bahasanya masuk ke package. Kalau ini jadi khobar kada, kita masukkan ke package nasab ke package rofa? Tulis di kolom komen. Nasab ke atau rofa kira-kira? Kalau dia menjadi khobar kada, ia package nasab. Itu dia. Itulah yang dikenal dalam istilahnya fi mahalli nasab. Bahasa cantiknya package nasab. Ya, supaya tuan paham. Jadi ini ditempatkan di tempat nasab. Kenapa jumlah ini ditempatkan di tempat nasab? Sebab dalam ayat dia jadi khobar daripada kada. Ya. Fi mahalli nasbin. Khobar kada. Oke. Boleh tuan ya? Tulis di ruangan komen berkenaan dengan kada tuan. Tulis di ruang komen. Jelas tak jelas? Tulis tuan. Itu dia. Fi mahalli nasab. Package-nya kita masukkan ke package khobar kada. Tak boleh kita nasabkan terus, tak boleh. Sebab dia bentuknya bentuk jumlah. Itu dia. Boleh tuan ya? Jelas ya? Oke, terakhir. Kalau jelas, satu soalan terakhir. Ya. Satu soalan terakhir. Sebelum saya masuk tajuk baru. Hari ini saya beri tajuk baru tuh. Ya. Fokus tuh. Dah. Oke ya. Oke, sekarang tuan-tuan, Ustaz, tadi terjemahannya apa? Lupa saya tuan-tuan. Kada Ahmadu, ya. Kada Ahmadu yaftahu. Ya. Kada Ahmadu yaftahu, terjemahannya ialah hampir saja Ahmad itu membuka. Kada Ahmadu yaftahu. Hampir saja Ahmad itu membuka. Itu ya, boleh ya. Itu terjemahannya tuan. Kalau ada yang tanyalah, baik. Sekarang masuk surah Al-Baqarah. Wa ma kadu yaf'alun. Surah Al-Baqarah ayat yang ke-71. Boleh tuan-tuan lihat ya. Wa ma kadu yaf'alun. Oke. Itu yang tak paham Ustaz, jelas domah, tapi kenapa di tempat nasab? Oke, ya, baik. Itu yang tak paham Ustaz, dia jelas domah, kenapa ditempatkan di tempat nasab? Ya, baik. Kalau ada yang tanya macam tu, saya jawab dulu supaya kita nampak jelas. Ya, tak apa tuan-puan. Ya, Tuan Puan Zainab, terima kasih bertanya. Oke, sekarang saya tengok, saya huraikan ringkas tuan-puan ya, supaya kita boleh berlapang dada, nampak jelas. Oke. Ini kan domah Ustaz. Ini kan domah nih. Kenapa dia ditempatkan di tempat nasab? Dia kan jadi khobar tadi, khobar kada. Kada itu Puan Zainab, isimnya dia rofa. Sementara khobarnya dia nasab. Ini memang ketentuan, tak boleh kita rofa. Isim kada wajib rofa, isim khobar kada nasab. Oke, dah sekarang tengok. Yaftahu ini fi'il mudhari. Yaftahu ini fi'il mudhari. Oke, sekarang yaftahu ini disebabkan dia fi'il mudhari. Dia kan fi'il mudhari nih. Ya kan, dia bukan isim. Dah, sekarang tengok. Yang boleh merubah-rubah baris fi'il mudhari itu hanya amil saja. Ada amil nasab, ada amil jazam. Ya. Kalau tak ada amil apa-apa di sebelumnya, maka dia tetap berbaris depan. Baris asalnya baris depan. Oke, dah sekarang tengok. Ini menjadi khobar. Yaftahu ini menjadi khobar. Oke, yaftahu menjadi khobar. Membuka. Oke, dah sekarang
Kalau dia menjadi khobar kada, dia tempatnya tempat nasab ke atau rofa? Tempat nasab. Kenapa? Sebab memang khobar kada itu memang mesti nasab. Dah kan macam tu. Dan kita tak boleh robah ini jadi nasab macam ni. Tak boleh. Kenapa? Memang tak ada yang menyebabkan dia berubah. Ada tak amil nasab sebelumnya? Ada tak yang memaksa dia berubah jadi nasab bacaannya? Tak ada. Tak ada an, tak ada lan, tak ada kai, tak ada izan. Tak ada kan? Disebabkan tak ada, biarlah dia macam tu. Biar dia saja macam tu. Dia kan ini sebagai jumlah nanti. Jumlahnya jumlah fi'liyah. Ada fi'il, ada fa'il. Maka kalau bentuknya bentuk macam ni, biarkan sahaja, tak perlu dipaksa. Tapi ini ditempatkan di tempat nasab. Kenapa ini tempatnya tempat nasab? Sebab menjadi khobar kada. Nah, boleh ya? Karena ditempatkan di tempat khobar kada, inilah dia ditempatkan tempat nasab. Kalau dia ditempatkan di tempat yang lain, mungkin tak ditempatkan tempat nasab. Itu dia. Itulah namanya jumlah yang mempunyai kedudukan tempat. Jumlah yang ada tempat nasab, jumlah yang ada tempat rofa. Nanti saya akan tunjukkan kepada tuan-puan, InsyaAllah di akhir kelas kita nanti. Supaya tuan-puan tak terkeliru nanti. Boleh ya? Jangan dipaksa-paksa dia macam ni. Biar saja dia macam tu. Okey ya? Dan nanti Puan Zainab akan nampak dengan sendirinya nanti. Okey ya? Okey. Dia jadi khobar kada. Khobar kada wajib nasab. Okey dah sekarang. Boleh Puan Zainab ya? Sekarang kita masuk ayat Al-Baqarah. Okey. Dah sekarang. Wa ma kadu yaf'alun. Wa ma kadu yaf'alun. Okey. Dah sekarang tengok. Ada tak tuan-puan jumpa af'alul muqarabah di sini? Dalam ayat, tulis di ruang komen. Ada tak tuan-puan jumpa af'alul muqarabah dalam ayat? Tulis di ruang komen. Ada ke tak ada tuan-puan? Ada ke tak ada tuan-puan jumpa? Wa ma kadu yaf'alun. Ada tak jumpa? Ada. Okey, ada ya. Baik. Mana af'alul muqarabah kita tuan-puan? Mana? Cuba type. Mana af'alul muqarabah kita? Tulis di ruangan komen sila. Ya, sila. Okey, mana? Ya. Kadu. Ini adalah af'alul muqarabah. Ya, ini adalah fi'il naqis kita. Dia adalah fi'il naqis. Okey. Nah. Baik, dah sekarang kira-kira kadu. Kadu ini tuan-puan fi'il madi ke fi'il mudhari? Tulis tuan-puan. Ya sila. Tulis di ruang komen. Kadu itu madi ke atau mudhari? Tulis di ruang komen. Tulis di ruang komen. Ya. Madi mudhari, madi. Okey, dah. Sekarang tuan-puan. Pertanyaan saya, kalau kita jumpa af'alul muqarabah, ya, ada fi'il naqisnya af'alul muqarabah. Sekarang saya tanya kepada tuan-puan, mana yang jadi isim kadanya? Tulis di ruang komen. Mana yang menjadi isim kada? Kita kan cari isim kada tadi. Jumpa kada, cari isimnya. Mana yang jadi isim kada? Siap. Mana? Mana tuan-puan? Mana yang jadi isim kada? Puan Rin Hasan. Mantap. Ya, yang lain tuan-puan sila. Mana yang jadi isim kada? Sila. Tu dia ya. Banyak yang jawab, ada yang jawab ma. Dah,
sekarang saya tanya kepada tuan-tuan. Okey, sekarang saya tanya. Ma itu tidak. Dia adalah haraf nafi. Wama. Tidak, dia adalah haraf nafi. Okey, dah. Sekarang tuan-tuan tengok. Kadu. Dia adalah fi'il madi. Sekarang saya tanya kepada tuan-tuan. Bersambung tak dengan domir? Tulis di ruang komen. Puan Misalma, tulis di ruang komen. Bersambung tak dengan domir di ujung? Tulis di ruang komen sini. Ada tak bersambung dengan domir? Ada tak bersambung dengan domir? Ada ke tak? Ada. Itu yang selalu saya nak tunjukkan kepada tuan-puan. Tengok betul-betul. Fi'il tersebut ada tak bersambung dengan domir di ujung? Ada ke tak ada? Ada ni. Wow. Wow jamak. Wow jamak tu. Tu ada bersambung. Kalau fi'ilnya fi'il jamid, fi'ilnya fi'il yang perlu fa'il, yang ada fa'ilnya, maka ini jadi fa'il. Kan macam tu kita bincang. Tapi kalau ini fi'ilnya fi'il nakis, fi'il yang kurang, maka domir ini menjadi apa? Tulis di ruang komen. Dia jadi apa kira-kira dalam ayat? Waw jamak ini dalam ayat fungsinya untuk apa? Untuk menunjukkan apa? Tu dia. Itulah dia jadi isim kada. Jangan pula main. Ini bukan isim kada. Ini isim kada. Ini dia. Inilah sebagai isim kada. So, kenapa isim kada, Ustaz? Kenapa bukan jadi fa'il? Ini fa'ilnya fa'il nakis. Fa'il nakis itu kurang. Dia tak cari tahu fa'il, tapi yang dicari tahu isimnya mana. Dah. Boleh ya? Baik. Okey. Ini isim kada. Sekarang saya tanya kepada tuan-tuan. Waw jamak dalam fa'il madi menunjukkan domir apa? Tulis di ruang komen. Takdiruhu apa? Menunjukkan apa? Huwa ke huma, hum, ya, huma, hunna, atau yang lain? Tulis tu. Tuh. Apa dia? Apa? Tuan Abdul Halim. Mantap. Puan Werda, Puan Nurmadi. Itu dia. Hum. Hum di sini. Siapa itu hum? Mereka. Ya. Siapa mereka yang dimaksud di sini? Yahudi. Ya. Ya. Apa nama tuan? Bani Israel. Bani Israel. Hum mereka di sini yang dimaksudkan adalah Bani Israel. Ini berkait dengan cerita bahwasanya Nabi Musa menyuruh sembelih. Ya, nyembelih sapi. Nyembelih Al-Baqarah. Baqarah tuan-tuan, dia sapi. Okey, dah. Wa ma kadu yaf'alun. Ini isim kana waw jamak dan takdiruhu hum. Mereka. Okey. Yaf'alun jadi apa dalam ayat? Tulis tuan-tuan. Yaf'alun jadi apa? Ya. Yaf'alun jadi apa dalam ayat? Tulis tuan-puan saja. Jadi apa yaf'alun? Jadi apa dalam ayat? Tu dia. Dia jadi khobar kada. Khobar kada. Okey, ya. Khobar kada. Okey, sekarang saya tanya tuan-puan. Kalau dia jadi khobar kada, khobarnya mufrad ke, jumlah ismiyah ke, jumlah fi'liyah? Tulis di ruang komen. Tuan-puan dah pandai. Tuan-puan dah nampak saya rasa. Ini yaf'alun. Khobar mufrad ke, jumlah ismiyah ke, jumlah fi'liyah? Tulis tuan-puan. Khobar apa?
Khobar jumlah fi'liyah. Ustaz, dari manalah datang khobar jumlah fi'liyah itu? Iya tuan-tuan, kenapa? Ada fi'il. Mana fi'ilnya? Ini fi'il. Yaf'alun ini adalah fi'il mudhari'. Oke, nah sekarang kalau ini adalah fi'il mudhari', pasti ada fa'il. Dan ini fi'ilnya fi'il ma'lum, fi'il aktif. Mana yang jadi fa'ilnya? Yang jadi fa'il nih, dhamir waw di sini. Nah, siapa itu dhamir waw? Dhamir yang nampak baris muttasil bersambung hum juga. Nih. Mereka. Inilah yang jadi fa'ilnya. Nah, ada fa'il, maka dia disebut sebagai jumlah fi'liyah. Oke, terjemahannya apa? Dan hampir saja mereka tidak melakukannya. Hampir saja mereka tidak menyembelihnya. Nah, itu kan yaf'alun itu maksudnya melakukan. Apa yang mereka lakukan? Menyembelih itulah. Mereka banyak tanya tu Bani Israel tu apa? Tanya sapi jantan ke sapi betina. Tanya lagi yang warnanya macam mana. Tu banyak tanya tu Bani Israel. Okey. Jadi wama kadu yaf'alun ini adalah tidak. Ya. Dan hampir saja mereka tidak melakukannya. Hampir saja mereka tak menyembelihnya. Nampak tuan-tuan ya? Mereka nyembelih, tapi sikit lagi mereka tak melakukannya. Sebab mereka banyak sangat tanya tuan-tuan. Boleh ya? Tulis di ruang komen tuan-tuan. Faham tak faham? Tulis tuan-tuan. Ini daripada surah Al-Baqarah. Kalau tuan-tuan nak tengok lebih jelas ceritanya, buka tafsir. Daripada ayat yang ke-70 ya. 70, 71 sampai 76. Tak silap saya itu berkenaan dengan cerita Bani Israel. Boleh ya? Itu af'alul muqarrabah. Dah. Okey tuan-tuan, sekarang saya beri tajuk yang baru kepada tuan-tuan. Ya, saya padam. Fokus tuan-tuan, ambil perhatian. Saya beri tajuk yang baru untuk tuan-tuan. Ya, fokus, tengok betul-betul. Nih. Ya. Oke. Baik. Tajuk kita yang baru adalah af'alur raja. Ya. Af'alur raja. Ya. Af'alur raja. Ya, af'alur raja. Dah. Af'alur raja. Baik. Fokus tuan-tuan, ambil perhatian ya. Sekejap tuan-tuan ya. Kita masuk af'alur raja. Sekejap. Af'alur raja. Ya. Sekejap tuan-tuan ya. Fokus, ambil perhatian dulu. Af'alur raja. Baik. Kita masuk af'alur raja tuan-tuan. Baik. Roja ini adalah harapan. Ya. Roja itu maksudnya harapan. Ya, harapan. Jadi fi'il itu nanti ya fi'il af'alur raja ini yang menunjukkan harapan lah. Semoga, mudah-mudahan. Ya macam tu ya. Oke, nah sekarang tuan-tuan tengok. Af'alur raja ini tuan-tuan dia juga sama adik-beradik kana. Adik-beradik kana. Adik-beradik kana. Adik-beradik kada juga. Ya af'alur raja. Cuma yang membezakan dengan kada nanti ya, kalau kada itu kan bermakna nanti hampir terjadi.
Muqarrabah, sesuatu perbuatan yang menunjukkan hampir terjadi, dekat terjadinya. Kalau roja ini menunjukkan fi'il harapan. Dah ya, oke. Bermakna apa tuan-puan? Kalau dia adik-beradik kana, dia juga ada isimnya. Ya, isimnya dan ada khobar. Oke ya. Dan isimnya nanti dia juga akan rafa. Khobarnya nanti juga akan nasab. Dah, boleh tuan-puan ya? Dah. Boleh kan? Ini kan kita dah selalu ulang-ulang tuan-puan. Selalu saya katakan kepada tuan-puan, selalu saya tunjukkan kepada tuan-puan. Tuan-puan dah hafal insya-Allah. Disebabkan adik-beradik kana, maka akan ada isimnya nanti dan akan ada khobarnya juga. Boleh tuan-puan ya? Baik, setakat ini faham ke tak faham? Tulis dulu tuan-puan. Tulis dulu di ruangan komen sini. Tulis tuan-puan. Setakat ini faham ke tak faham? Tulis tuan-puan. Ya. Tulis. Ya. Dah. Paham ya? Oke, dah. Ustaz, kalau af'alul muqarrabah yang paling banyak di dalam Al-Quran adalah kada. Ya. Kalau dalam af'alul roja yang paling banyak apa? Yang paling banyak tuan-puan jumpa nanti adalah asa. Asa ini adalah fi'il naqis. Asa. Apa maksud asa? Mudah-mudahan, semoga. Dah, boleh ya? Mudah tuan-puan, tak susah-susah sangat. Oke ya. Jadi yang paling banyak tuan-puan jumpa nanti di dalam Al-Quran adalah asa. Ya, asa. Oke, dah. Sekarang tuan-puan tengok. Fokus, ambil perhatian tuan-puan. Baik. Misalnya, oke. Asa. Contoh ya. Asa. Aliyu. Asa Aliyu. Fokus tuan-puan, ambil perhatian. Asa Aliyu ayyarji'a. Nih. Asa Aliyu ayyarji'a. Ya, ayyarji'a. Baik. Asa Aliyu ayyarji'a. Nah, sekarang tuan-puan fokus, ambil perhatian. Ada asa Aliyu an yarji'. Inilah nanti ya. Nah, sekarang tuan-puan tengok, fokus, ambil perhatian ya. Kalau tuan-puan jumpa nanti di dalam ayat ada an di sini. Nih an. Tuan-puan jangan pening. Tuan-puan jangan pening ya, fokus saja, ambil perhatian. Baik. Kenapa di dalam asa, kebanyakan dalam asa, ayat-ayat menggunakan asa, dia ada an di sini. Ya. Kenapa banyak disertai dengan an? Fi'il yang menggunakan asa ini tuan-puan. Disebabkan apa tuan-puan? Disebabkan asa ini kan kita berharap semoga. Bermakna apa? Kalau kita berharap semoga, bermakna yang terjadi itu bila tuan-puan? Kan nanti itu. Nanti kan? Kan nanti itu, bukan sekarang, nanti. Itu dia. Bermakna apa tuan-puan? Inilah perlunya ditambahkan an. Ya. An itu nanti akan menunjukkan apa, memperkuat apa, bahwasanya apa tuan-puan, itulah yang diharapkan nanti terjadi. An itu bahawa. Ya, bahawa. Oke. Boleh ya? Dah, sekarang tuan-puan tengok. Fokus, ambil perhatian. Dah. Ustaz,
macam mana cara nak mengi'rabkannya. Macam mana cara kita nak melihatnya. Fokus mudah saja tuan-tuan. Tak perlu susah-susah. Asa aliyu an yarji'a. Asa aliyu an yarji'a. Okey, sekarang tuan-tuan tengok. Asa aliyun an yarji'a. Asa, apa itu asa? Af'alun roja'. Dia adalah fi'il naqis. Dia adalah fi'il naqis. Kalau dia adalah fi'il naqis, maka aliyu di dalam ayat jadi apa tuan-tuan? Aliyun dalam ayat jadi apa? Tulis tuan-tuan. Kalau ini adalah fi'il naqisnya, semoga. Ya. Maka aliyun jadi apa? Dia jadi isimnya. Ini jadi isim asa. Nampak? Dia yang menjadi isim asa. Okey. Dah, sekarang tuan-tuan tengok. An ini apa tuan-tuan? An ini adalah haraf. An ini haraf apa nih? Tulis di ruang komen. Tuan-tuan ingat ke tak ingat? An ini huruf apa tuan-tuan? Haraf apa dia? Amil apa? Tulis di ruang komen. Amil apa nih? An ini. Sila. Masih ingat kita ingat? Dia amil apa? Dia amil nasab. Itu dia ya. Jadi an ini adalah amil nasab ya. Dia adalah haraf ya. Dia adalah haraf tuan-tuan amil nasab. Dan dialah yang menyebabkan fi'il mudhari' selepasnya dibaca nasab. Itu dia. Kalau ada amil, barulah fi'il mudhari' itu akan berubah hujungnya. Sekarang dia adalah amil nasab. An masdariyah, amil nasab. Maka fi'il mudhari' selepasnya akan dibaca nasab. Maka bacaannya asa aliyun an yarji'a. Semoga saja Ali itu kembali, balik. Dah. Semoga si Ali ayarji'a, dia balik, kembali. Dah, boleh ya? Boleh tuan-tuan. Jadi mana yang jadi isimnya? Ni yang jadi isim. Mana yang jadi khobarnya? Yarji'a jadi khobar. Selesai masalah. An ini apa? An ini adalah an masdariyah. Harafnya haraf nasab, amil nasab. Dia yang menyebabkan yarji'a dibaca nasab. Dah. Boleh tuan-tuan ya? Dah. Okey. Tulis di ruangan komen tuan-tuan. Jelas tak jelas? Sila. Jadi khobarnya tetap khobar jumlah fi'liyah. Khobarnya tetap khobar jumlah fi'liyah. Cuma bezanya tak nanti ada an di situ. Kebanyakan asa dia ada an. Okey ya. Dah. Kebanyakan. Saya tak kata wajib. Kebanyakan. Ada yang ada yang tak ada. Tapi kebanyakannya ada. Dah. Okey ya. Dah. Sekarang tengok tuan-tuan. Okey. Faham? Jelas? Kalau jelas, masuk ayat Al-Quran. Tak lama-lama. Tengok terus ayat. Ya, supaya tuan-tuan lebih nampak bagaimana di dalam Al-Quran dia. Kalau tuan-tuan ragu rasanya, iya ke macam tu Ustaz? Dalam Al-Quran, iya ke adaan banyak? Tengok tuan-tuan ya. Fokus, ambil perhatian. Baik. Kita tengok surah, misalnya kita tengok surah Al-Ma'idah ayat 52. Ya. Fa'asallahu. Saya padam semua tuan-tuan ya, supaya lebih terang, lebih nampak. Saya padam semua. Fa'asallahu. Fa'asallahu. Fa'asallahu ayyatiyah. Ya. Fa'asallahu ayyatiyah. Fa'asallahu ayyatiyah bil fathi.
bil fathi. Ini satu contoh, banyak lagi yang lain. Dah risau. Banyak tuan-puan. Oke, nah sekarang tuan-puan fokus ambil perhatian. Baik. Fa'ilnya juga mustatir juga kayak Ustaz. Yang tadi mustatir juga. Ayarji'a. Nah, ya. Oke, nah sekarang tuan-puan fokus ambil perhatian. Nih. Nah, sekarang tuan-puan fokus ambil perhatian. Fa'asallahu ayyatiya bil fathi. Nah, ini surah Al-Maidah ya, surah Al-Maidah. Baik, sekarang tuan-puan tengok. Fa'asa. Ya, fa'asallahu ayyatiya bil fathi. Maka mana af'alur raja kita? Asa. Fa ini Ustaz, ini untuk fa apa? Ini adalah fa istinafiyah. Ini fa istinafiyah. Oke. Fa istinafiyah itu apa? Fa di permulaan jumlah. Fa di permulaan jumlah. Ya, baik. Nah, sekarang tuan-puan fokus ambil perhatian. Baik. Fa asallahu ayyatiya bil fathi. Nih sekarang dikarenakan di sini ada asa. Dikarenakan di sini ada asa tuan-puan, maka mana yang jadi isim asa tulis di ruang komen. Sila. Surah Al-Maidah. Ya, baik. Dah, tulis di ruang komen. Tulis di ruang komen. Sila tuan-puan. Ya, baik. Tak ada an. Tertinggal an-nya. An. Ya, saya padam dulu. Oke, tulis dulu tuan-puan. Saya padam yang ini dulu ya. Tulis dulu mana yang jadi isimnya. Oke ya. Ayyatiya. Ya, ayyatiya bil fathi. Boleh tuan-puan tengok Al-Maidah ayat 152 atau 52. Ya, boleh tuan-puan tengok di dalam surah Al-Maidah ya, ayat 52. Oke, kalau tuan-puan rasa ragu, mana yang jadi isimnya? Isim asa lafzul jalalah. Lafzul jalalah kalimahnya ya. Oke, Allah lafzul jalalah. Baik. Maka tuan-puan, dia rofa ke tak rofa? Rofa. Lafzul jalalah kita rofa. Ya. Apa tanda rofaknya tuan-puan? Tanda rofaknya dhammah. Ini rofa. Oke. Kenapa tanda rofaknya dhammah? Dia jenis isim apa? Tulis di ruang komen. Lafzul jalalah ini tuan-puan, jenisnya isim apa? Tulis tuan-puan. Lafzul jalalah. Nah, dia termasuk isim apa? Tulis di ruang komen sila. Oke. Isim apa tuan-puan? Isim mufrad. Boleh ya? Dia termasuk isim mufrad. Maka tanda rofaknya dhammah. Itulah pentingnya tuan-puan tahu. Kalau isim mufrad tanda rofaknya apa? Kalau isim jamak muzakkar salim tanda rofaknya apa? Kalau isim tasniyah tanda rofaknya apa? Faham tuan-puan itu jenis-jenis isim itu mudah nanti. Percayalah mudah. Nah, oke ya. Ini yang jadi isimnya. Oke. Nah, an ya'tiya bil fathi. Sekarang tuan-puan, an ya'tiya, an ada an di sini. Ya'tiya. Ya'tiya. Ya'tiya ini fi'il apa tuan-puan? Tulis di kolom. Ya'tiya itu fi'il apa tuan-puan? Ya'tiya itu fi'il apa? Tulis di ruang komen. Apa? Fi'ilnya mudhari. Ya, ini adalah fi'il mudhari. Oke, ini adalah fi'il mudhari. Kan? Kenapa dia dibaca nasab? Ya'tiya. Kenapa fi'il mudhari'nya dibaca nasab? Tulis di ruang komen silakan.
Apa yang menyebabkan fi'il mudhari ini dibaca nasab? Tulis di ruang komen. Silakan. Apa yang menyebabkan apa? Apa yang menyebabkan dia dibaca nasab? Apa yang menyebabkan? Tu dia bukan jadi khobar an. Sebab an inilah. Inilah yang menyebabkan dia dibaca nasab. Ya? Bukan jadi khobar asa. Dia selepas an ini. Ini dibaca nasab. Boleh tuan ya? Dah. Kan ada an di sini. Ya'tiya ini dibaca nasab sebab ada an. Dah. Dan ya'tiya ini tuan, dia adalah fi'il. Dia adalah fi'il. Boleh ya? Ya'tiya ini adalah fi'il. Yang jadi fa'ilnya mana? Tulis tuan. Ya'tiya fi'il. Fi'ilnya mudhari. Mana yang jadi fa'ilnya? Mana? Mana yang jadi fa'ilnya? Mana yang jadi fa'ilnya? Yang jadi fa'ilnya mana tuan? Tu dia. Yang jadi fa'ilnya mana? Yang jadi fa'ilnya ialah dhamir mustatir huwa. Dah. Huwa ini kembalinya ke mana? Tulis di ruang komen. Kemana marji'ud dhamirnya kemana? Kembali dhamir ini kemana tuan? Tulis di ruang komen. Marji'ud dhamirnya. Dhamirnya kembali kemana? Rujuk kemana dalam ayat ni? Huwa di sini siapa yang dimaksud? Apa yang dimaksud? Apa yang dimaksud tuan? Apa yang dimaksud? Tu dia. Lafzul jalal. Ni dia. Allah. Boleh ya? Dah. Okey. Bil fathi. Bi adalah haraf jar. Fathi adalah majrur disebabkan bi. Dah. Boleh tuan-tuan ya? Bil fathi. Bi adalah haraf jar. Fathi. Ya, fathi tuan-tuan. Fathi ini adalah isim yang dibaca majrur disebabkan haraf jar. Okey, boleh tuan-puan ya? Dah, sekarang. Okey, fokus ambil perhatian. Dah, tengok tuan-puan. Fa'asallahu ayyatiya bil fathi. Kalau tuan-puan tengok pemahaman ayatnya apa? Mudah-mudahan Allah memberikan kemenangan kepada Rasulnya. Ya. Mudah-mudahan Allah mendatangkan kemenangan kepada Rasulnya. Itu di dalam ayat yang ke-52. Tuan-puan boleh tengok. Pasti macam tu. Mudah-mudahan Allah ayyatiya bil fathi. Ayyatiya bil fathi itu memberikan kemenangan. Ya'ti bil fathi itu memberikan. Ya'ti bi. Ada bi di situ. Memberikan. Kemenangan kepada Rasul. Boleh tuan-puan ya? Baik. Boleh tuan-puan ya? Baik. Kenapa guna masdariyah? Itu dia. Puan Radin Tumina. Itulah yang saya katakan Puan Radin Tumina. Kebanyakan asa dia menggunakan an masdariyah. Dia mesti menggunakan itu. Kenapa? Sebab memang itu adalah harapan. Asa ini kan harapan. Ya, harapan. Harapan inilah nanti dikuatkan dengan an di sini. An ya'tiyah. Ya. Bermakna apa? Bermakna memang betul-betul nak. Harapannya semoga Allah itu mendatangkan kemenangan. Maka ditambahkan di sini adalah an, menunjukkan bahawasanya ini adalah bentuknya bentuk fi'il mudhari yang nanti akan terjadi. Boleh ya? Boleh. Itu boleh tuan-tuan tengok nanti di dalam maklumat-maklumat yang lebih jelas ya. Jadi an ini nanti dialah yang menunjukkan bahawasanya apa? Bahawasanya memang yang diharapkan itu kan belum terjadi lagi, nanti terjadi.
Macam tu. Boleh ya? Nah. Jadi semoga Allah memberikan kemenangan kepada Rasulnya. Oke, dah itu yang pertama. Dah yang kedua. Dah, boleh tuan-tuan ya, itu yang pertama. Yang kedua, ini yang terakhir tuan-tuan. Ini yang terakhir daripada saya pada pagi hari ini. Fokus, ambil perhatian tuan-tuan ya. Boleh tuan-tuan buka surah At-Taubah. Ya. Baik, surah At-Taubah ayat yang ke-102. Asallahu ayyatuba. Ya. Asallahu ayyatuba. Ya, yatuba. Yatuba alaihim. Ya, asallahu ayyatuba alaihim innallaha. Ya, innallaha ghafurur rahim. Ghafurur rahim. Ya. Baik. Sila tuan-tuan fokus, ambil perhatian. Dah fokus, ambil perhatian ya. Oke. Asallahu ayyatuba alaihim innallaha ghafurur rahim. Dah. Oke, teruskan tuan-tuan. Saya nak tanya terus kepada tuan-tuan. Tuan-tuan dah pandai? Ya. Saya tanya kepada tuan-tuan terus. Saya mula dulu daripada Allah. Ya, lafzul jalalah. Rafa, nasab atau jar? Rafa. Kenapa dibaca rafa? Tulis tu. Baik. Okey ya. Kalimah lafzul jalalah dibaca rafa. Apa sebabnya dia dibaca rafa? Tulis tuan-tuan sila. Sebab apa? Sebab apa dia dibaca rafa? Sebab apa? Sebab dia jadi isim asa. Isim asa. Boleh ya? Nah, sekarang dia adalah isim asa. Baik. Kalau ini adalah isim asa, mesti ada yang jadi khobarnya nanti. Oke, dah. Sekarang tuan-tuan fokus, ambil perhatian. An adalah an masdariyah dan dia adalah amil nasab. Dah, dia adalah amil nasab. Baik. Maka fi'il mudhari' selepasnya ini adalah fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' ini dibaca nasab. Pasti ini dibaca nasab. Pasti dong. Dan ini dibaca nasab, tanda nasabnya adalah fathah berbaris atas. Sekarang saya tanya kepada tuan-tuan. Kalau ini adalah fi'il mudhari' yang dibaca nasab, tanda nasabnya fathah zahirah, fathah berbaris atas. Kenapa fathah itu menjadi tanda dia nasab? Dia jenis fi'il mudhari' apa? Sahih akhir ke? Af'alul khamsah ke? Mu'tal akhir? Tulis tuan. Sila. Tulis di ruang komen. Apa tuan-tuan? Dah. Tulis di ruang komen. Sila. Fi'il mudhari' sahih akhir ke? Af'alul khamsah ke? Mu'tal akhir? Itu 3 jenis fi'il mudhari'. Yang mesti tuan-puan fahami. Sahih akhir, af'alul khamsah, mu'tal akhir. Apa dia? Sahih akhir. Karena dia sahih akhir, itulah tanda nasabnya fathah zahirah. Boleh ya? Oke, dah sekarang. Yatubu adalah fi'il mudhari'. Mana yang jadi fa'ilnya? Tulis tuan. Dah. Mana yang jadi fa'ilnya? Tulis tuan.
Mana yang jadi fa'ilnya? Mana yang jadi fa'ilnya? Tulis di ruang komen sila. Mana yang jadi fa'il tuan? Mana yang jadi fa'ilnya? Ya. Dhamir mustatir. Huwa. Ya. Dhamir mustatir huwa. Tuh ya. Di dalam yatuba ada huwa. Siapa huwa di sini? Rojoknya ke mana? Ke sini. Dah ya. Oke. Ada fi'il, ada fa'il. Maka ini adalah jumlah fi'liyah. Dan jumlah fi'liyah ini tuan-puan menjadi apa di dalam ayat? Tulis di ruang komen. Ada tak kedudukannya di dalam ayat? Tulis di ruang komen. Kedudukan dalam ayat dia jadi apa? Jumlah fi'liyah ni jadi apa? Jadi apa? Jadi apa tuan-puan? Jadi apa? Jadi khobar asa. Jadi apa? Jadi khobar asa. Boleh ya? Dah. Alaihim jar majrur. Ala haraf jar, him majrur. Boleh ya? Dah. Asallahu ayyatuba alaihim. Semoga Allah menerima taubat mereka. Nampak? Semoga Allah menerima taubat mereka. Tu dia bunyi ayatnya. Boleh ya? Dah. Teruskan yang terakhir. Innallaha ghafurur rahim. Innallaha ghafurur rahim. Sekarang saya tanya kepada tuan-puan, kenapa lafzul jalalah di sini dibaca nasab? Tulis di ruang komen. Di sini dibaca rafa, lah di sini dibaca nasab. Apa sebabnya dia dibaca nasab? Tulis di ruang komen sila. Sila. Apa sebabnya dia dibaca nasab? Kenapa tuan-puan? Dia isim inna. Selesai masalah. Dia jadi isim inna. Isim inna itu dia dibaca nasab. Mantap ya? Dah. Kalau ini isim inna, mana khobarnya? Tulis di ruang komen. Kalau ini isim inna, mana khobarnya? Sila tuan. Mana khobarnya? Mana khobarnya? Mana khobarnya? Mana khobarnya? Ghafur. Ini yang jadi khobar. Khobarnya dibaca apa? Khobarnya dibaca rafa. Jadi ini yang jadi apa? Ini jadi khobar inna. Boleh ya? Dah. Habis Ustaz, rahim ini jadi apa? Ghafurur rahim. Rahim jadi apa dalam ayat? Kira-kira jadi apa tuh? Tulis di ruang. Kalau ghafur sudah menjadi khobar inna, rahim ini jadi apa pula Ustaz? Tulis di ruang komen. Silakan. Dia jadi apa? Dia jadi apa? Dia jadi apa? Dia jadi na'at. Tawabi sifat. Tabi sifat. Ya, ini mausufnya. Ini yang disifati. Innallaha, sesungguhnya Allah Ghafur, maha Ghafur itu maha pemurah tuan-tuan ya. Maha pengampun. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah maha pengampun. Ar-Rahim. Ghafurur rahim. Ghafurur rahim. Dan juga apa tuan-tuan? Maha penyayang. Dah. Boleh tuan-tuan ya? Innallaha ghafurur rahim. Dah. Sekarang Ustaz, macam mana kami nak tahu dia itu na'at? Nih. Kalau tuan-puan jumpa,
kalau tuan-puan jumpa di akhir ayat dan dia mengikuti wazan fa'il. Ini wazannya. Ini adalah salah satu wazan, salah satu pattern yang menunjukkan dia sifat. Pattern sifat itu ada banyak. Ada fa'il, ada fa'il. Ada dia maf'ul, pattern maf'ul. Dia juga termasuk kepada pattern sifat nanti. Itu nanti kemudian kalau tuan-puan dah nampak betul-betul, nanti tuan-puan akan lihat sendiri. Ada tuh pembahasan berkenaan dengan na'at. Pattern-pattern na'at tu ada banyak tuan-puan. Ada pattern fa'il, ya. Ini adalah pattern tak silap saya pattern sirah mubalaghah. Ada patternnya fa'il. Ini patternnya pattern isim fa'il dalam ilmu sorof. Ya, baik. Kemudian ini adalah maf'ul. Itu dia. Boleh ya? Dah, baik. Khobar kedua boleh tak Ustaz? Ya, khobar kedua boleh tak Ustaz? Kalau ini Tuan Haji, ya, Tuan Zainal, Ar-Rahim ini dia lebih sesuai kepada na'at. Ya, dia lebih sesuai kepada na'at. Sebab inna ini biasanya khobarnya hanya satu sahaja. Dah, boleh ya. Jadi rahim ini dia lebih sesuai dengan disebut dengan na'at. Kenapa dengan na'at? Disebabkan dia ikut pattern fa'ilun. Ya, boleh ya. Dah, sirah mubalaghah. Tak silap saya. Itu dia. Okey tuan-puan, terima kasih. Itu saja dari saya pada pagi hari ini. Dan saya dah tunjukkan kepada tuan-puan, beginilah tuan-puan keadaannya di dalam ayat Al-Quran. Ya, ayat-ayat Al-Quran itu tuan-puan, harokat-harokat akhir itu tak mungkin dia berubah-ubah kalau tak ada sebabnya. Itulah perbincangan ilmu nahu. Jadi ilmu nahu tu bincang hujung-hujung saja. Dan juga kedudukan tempatnya. Itu dia. Kedudukan tempat, itu juga diperbincangkan dalam ilmu nahu. Boleh tuan-puan ya? Terima kasih banyak tuan-puan atas keikutsertaan tuan-puan pada pagi hari ini. Dah habis tuan-puan sebab saya tak boleh 1,5 jam live. Ya, nanti saya ganti masa lebihnya pada hari Selasa. Ya, insya-Allah. Puan Miss Salmah ya. Terima kasih banyak seronok bersama tuan-puan pada pagi hari ini. Tuan-puan semangat terus ya. Ikut kelas ni memang betul-betul semangat saya nampak. Semoga senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang paling penting, tuan-puan tengoklah di YouTube, tanya-tanya kepada ustaz-ustaz yang lain berkenaan dengan ini. Ini yang saya boleh berikan untuk tuan-puan. Terima kasih ya. Mohon maaf kalau ada kesalahan, kalau ada kekeliruan ya. Mohon maaf tuan-puan. Dan saya tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jumpa lagi hari Selasa insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.